Hari ini saya akan sharekan strategi saya dalam menggunakan Foodpanda untuk mempercepatkan ataupun membantu perjalanan saya menjadi jutawan dengan cara yang paling pantas. Maksudnya saya akan gunakan Foodpanda untuk keperluan utama manusia, iaitu daripada segi makanan dan minum. So memang korang tahulah Foodpanda sinonim dengan makan dan minum. Tapi korang tak sinonimkan Foodpanda dengan jimat duit ataupun murah lah kan. Sebab kita tahu food delivery memang sangat-sangat mahal. Jadi macam mana saya buat Foodpanda ni jadi murah? Dan yang paling menarik, saya akan tunjukkan macam mana korang juga boleh jadi jutawan dengan menggunakan Foodpanda untuk membantu korang lah. Dan video ini applicable kepada semua orang yang telah pun menggunakan Foodpanda ataupun belum lagi menggunakan Foodpanda. Dan video ni bukan untuk rider lah, yang tu lain lah. Tapi sebelum saya nak mulakan, kalau korang belum lagi ada akaun Foodpanda, korang boleh daftar menggunakan link yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen. Korang boleh dapat free RM7 lah daripada korang punya makanan nanti. So jom kita terus pergi ke apps Foodpanda. Jadi untuk menggunakan strategi yang saya buat ini, first adalah korang perlukan akaun Foodpanda, dan akaun Foodpanda perlulah subscribe Panda Pro. Jadi untuk akses Foodpanda Pro ini, korang tekan atas sini dan korang tekan Pro Subscription. Jadi dengan adanya Panda Pro Subscription ini, korang boleh dapat free delivery sebanyak 50 kali delivery. Lepas tu adalah benefit-benefit yang seterusnya. So kalau dulu free delivery ini memang betul-betul free lah, tapi sekarang dia dah bijak sikit. Dia dah tahu yang kita ni exploit the system banyak sangat, so dia dah telah pun drop lah, hanya diskaun RM4 sahaja. So korang boleh tekan sini lah untuk subscribe. So pada waktu saya beli Panda Pro ni, harganya adalah 99 untuk 1 tahun guys. Tetapi sekarang dia dah drop lah kepada RM4.9 untuk 1 bulan dan RM58 lah kalau kita bayar secara yearly. So kalau nak paling murah, ambil secara yearly lah. Tapi bagi saya, untuk harga ni korang boleh offset korang punya delivery fee dengan sekali order saja. So bagi saya ini efficient lah, ni yang paling berbaloi lah. Tapi dia akan jadi risiko di mana Foodpanda ini dia kejam sikit. Sebab apa? Walaupun korang dah subscribe setahun ke, dia boleh ubah dia punya offer ni sesuka hati dia. Sebagai contoh, even saya dah subscribe 1 tahun punya Panda Pro, yang mana saya subscribe adalah free delivery, tak kisahlah delivery free berapa ringgit pun, tapi sekarang dia dah tukar hanya RM4 saja. So risiko dia boleh jadi dia akan merendahkan lagi diskaun terhadap delivery fee. Patut dia kena padam tau free delivery ni, dia kena hanya tulis diskaun saja. So kalau Foodpanda staff tengok, boleh betul kan. Jadi next, korang dah ada Foodpanda Pro ni, apa yang korang perlu buat? Korang kena set up lah address korang tu semua. Seterusnya korang perlu cari kedai yang dia punya delivery fee tu murah. Sebaik saja korang dah ada Panda Pro, korang akan nampak lah benda yang macam ini. Instead of korang kena bayar RM7, korang kena dapat diskaun RM4. So dia akan jimat sikit lah. Kalau dulu dia memang free betul, tapi memang sabar je lah. Saya lambat pula buat video. Bila saya nak buat video terus, benefit yang padu macam tu dah hilang. So kita start dengan yang macam ni sajalah, diskaun RM4. So saya akan terus tekan kat sini Pesta Panda. So apa, dia akan teruskan listkan kedai yang korang boleh guna kod Pesta Panda ini, dan kod ini korang boleh dapat diskaun 40%, maksimum RM10 lah. So korang boleh carilah mana kedai yang delivery fee-nya adalah bawah RM4. So macam contoh ni basically korang dapat free lah, tapi kalau lebih daripada RM4, korang akan dapat diskaun RM4 sajalah. So korang carilah kedai mana yang korang nak, korang suka kan. Banyak sangat kedai kat sini, takkan saya nak ceritakan korang nak makan apa. Jadi macam saya suka kedai ni kan. So saya akan order daripada kedai ni, Selera Tom Yum. So delivery fee adalah free kalau lebih daripada RM25. So kita kena beli ataupun mencari makanan lah yang lebih daripada RM25. Dan kalau nak dapatkan lebih 15% off, kena order lebih daripada RM40. So korang cari makanan apa yang korang nak. Saya nak nasi goreng USA. Alright, so saya telah masukkan nasi goreng USA. Dia terus keluar macam you got free delivery, view your card. Dia dah jadi RM25. Mahal lah ni, RM25 kan. So kita akan buat kita punya ajaib ini, iaitu kita akan applykan voucher Pesta Panda, and then saya akan tekan apply. So voila, saya dapatlah RM15.80 untuk 2 set nasi goreng USA. Dan yang paling penting, dia akan hantar sampailah ke depan pintu rumah korang. So kalau macam saya kerja Foodpanda dulu, satu delivery fee yang dibayar gaji kepada rider lebih kurang RM5 lah, RM4.5, RM5. So basically RM10 sajalah makanan, tapi kita boleh dapat 2 nasi goreng USA. So kalau boleh, korang kena betul-betul adjust lah, betul-betul cukup RM25 ini serendah yang mungkin, supaya korang boleh dapat lah floor price yang macam saya dapat ini. Sebab kalau korang tambah air, korang tambah itu ini, dia terus akan menjadikan benda ini tak profit lah. So kalau korang nak betul-betul profit margin ataupun cut cost yang paling tinggi, sebaiknya paling dekatkanlah dengan RM25. So macam sekarang waktu puasa dan baru pukul 4, saya akan tukar lah. Saya nak makanan saya sampai pada pukul 6.30. Kalau sekarang ni awal sangat nak berbuka, tapi tak lambat sangat kan, tak sampai-sampai. So kita akan set 6.30 petang, dia akan hantarlah ke rumah saya. So dia panas-panas tapi tak sejuk sangat, tak panas sangat, dan hopefully tak terlambat pula, nanti tak boleh berbuka. And then saya akan tekan review payment and address, and then kita akan proceed je lah pembayaran macam biasa guys. So ini adalah dia punya receipt, and then saya akan tekan place order, and then voila,
cantik, terbaik, settle, kita dah order. Hopefully makanan ni sampailah pukul 6.30 nanti. Jadi strategi Foodpanda saya ini lebih berkesan kepada untuk seorang makan ataupun dua orang makan. Sebab kalau lebih, dia akan menjadi mahal lah. Dia akan standard lah. Makan food delivery memang mahal. So kita dah jumpa loophole ini. So macam saya, korang nampak ada 2 set tadi. Kalau untuk seorang makan, korang boleh split lah. Makan tengah hari dan makan malam. Ataupun kalau 2 orang makan, sekali makan terus lah. So itu membawa kepada berapa? Kos untuk seorang 2 kali makan sehari menggunakan apps Foodpanda ini adalah lebih kurang RM15.80. So kita kira cincai RM15 lah untuk makan yang bagi saya sangat-sangat mewah. Saya akan tunjukkan makanan nanti bila sampai. And then dia hantar sampai ke depan pintu rumah. Korang just tanda tangan, ambil makanan dan tutup pintu balik. Dengan kos RM15 sahaja seorang sehari. Jadi apa benda yang jadi jutawan kan? Jadi jom kita pergi ke spreadsheet di mana saya akan tunjukkan strategi saya, cara saya untuk menjadi jutawan dengan bantuan Foodpanda ni lah. So untuk contoh hari ini, kita akan guna contoh diri saya lah kan. So gaji saya lebih kurang RM2,000. Jadi untuk kira Foodpanda, kita dah tahu, nak senang kira, sekali makan adalah RM7.50 sekali makan. So kalau korang makan 2 kali sehari, korang darab 2, RM7.50 tadi. Lepas tu korang makan 30 hari. So setiap bulan korang makan 30 kali. So kita akan dapat berapakah ringgit dia? Adalah lebih kurang RM450 korang spend untuk makan 2 kali sehari lah. RM15 sehari. So untuk kos rumah pula, maintenance fee saya adalah lebih kurang RM220. Tambah singgih fund lebih kurang RM20. So total adalah RM240. So electric bill saya adalah lebih kurang RM40. Data phone saya pakai U-Mobile 25. So lebih kurang RM25. Unlimited semua okey lah, terbaik. And then minyak saya pakai minyak motor lebih kurang RM50 sajalah. So ini adalah baki duit yang kita bakal ada selepas gaji ditolak segala expense yang kita spend lah. So ini adalah basic-basic ni untuk korang survive lah. Jadi dengan baki gaji korang RM1,195 ni, apa yang korang boleh buat? Macam-macam korang boleh buat. Sebagai contoh, kita akan ambil benda yang paling simple. Kita akan invest di dalam ASB, benda yang paling simple lah kan. So saya akan guna compound interest calculator. Saya akan masukkan kosong. Interest rate adalah 4.6%. Saya umur 24. So kalau 60 tolak 24, saya boleh bekerja selama 36 tahun. Tapi kalau korang tak perasan, retirement age di setiap negara sekarang makin meningkat. Even di Malaysia, daripada umur 55 telah pun naik kepada umur 60. Dan kalau kita tengok di luar negara, negara-negara maju, dia telah pun meningkat kepada 62, 63, 65 dan maybe boleh jadi 70. Sebab apa? Kita dah tahu daripada segi kita punya healthcare, daripada segi ubat, daripada segi farmasi tu semua, average lifespan of a human telah pun meningkat secara konsisten lah. So sebelum ni maybe kita boleh hidup sampai umur 60, lepas ni boleh naik 65, dah 70, 75. Sebab apa? Teknologi kita pun improve, kita punya kesihatan pun akan improve juga. So tapi saya akan ambil contoh 60 lah. Sebab apa? Sekarang hanya ada 36 tahun saja. So saya akan ambil lah 1195 ini, baki yang duit daripada gaji yang saya ada, saya akan letakkan ke dalam saya punya deposit amount. Saya akan masukkan secara monthly. So saya akan kosongkan annual deposit, saya akan tukarkan yearly compound interval kepada yearly, and then saya akan tekan calculate berapakah saya punya kekayaan saya. Wah, so korang dah nampak saya boleh menjadi jutawan dan mempunyai sebanyak 1.2 juta dengan hanya dividen ASB yang 4.6%. So basically pada tahun ke-32 saya akan menjadi jutawan lah dengan hanya menggunakan ASB dan gaji basic yang tak berubah-ubah ni lah. Cuma macam korang tahu, lagi lama korang kerja lagi banyak gaji. Tapi macam saya, kita akan kekalkan stagnan saja sampailah 36 tahun kemudian, dan kita tak mustahil pun untuk menjadi jutawan. So mungkin korang kata okay, ASB max 300k saja. So saya akan letakkan KWSP pula daripada 1.2 juta, kita akan dapat 1.316 juta lah. Ini adalah contoh kalau korang simpan dalam KWSP, sama juga pada tahun 32 korang akan jadi jutawan. So ini adalah contoh untuk orang biasa lah. Tapi kalau macam saya hanya makan sekali saja sehari. Kita nak tengok berapa jauh kita boleh push benda ini kan. So saya akan tukarlah makan sekali saja sehari. So daripada 450 dah jadi 225. Baki kita dah jadi 1420. So kita nak tengok daripada 1.3 juta ini, kita nak tengok dengan duit yang kita ada sekarang berapa yang kita dapat. 1420 kita akan tekan calculate. Kita akan dapat lebih kurang 1.56 juta. Ada extra 250,000 guys. Memang first class. So korang rasa macam mana? Mantap ke tak mantap? Jadi jutawan pada tahun ke-29 dengan hanya guna KWSP sahaja. Tapi kalau korang tahu, pada video Bitcoin dalam masa 14 bulan, kira cincai setahun, saya telah pun berjaya menghasilkan lebih kurang 15% profit apabila saya melabur ke dalam Bitcoin. Jadi kita nak cuba letakkan Bitcoin. Sebab apa? Kita nak tengok dengan kita mengambil risiko yang lebih tinggi, berapa cepat saya boleh cepatkanlah perjalanan saya menjadi jutawan. Tapi ini kira santai
saja korang jangan take serius sangat lah. So kita akan letakkan 15% interest rate yearly. Saya akan kekalkan semua benda ini sama and then saya akan tekan calculate. So saya akan ada lebih kurang 18 juta guys. Lebih kurang 18 kali ganda lagi banyak daripada tadi guys. Hanya membezakan dia adalah interest rate ni lah, ataupun profit ataupun dividend rate tu semua. So kalau kita tengok dekat sini, pada tahun ke-16 saya telah pun menjadi jutawan instead of 32 tahun tadi. Basically kita cut dia punya perjalanan itu sebanyak 16 tahun jugalah. Tapi korang tahu apabila saya melabur di Bitcoin, kita tak ada dividen-dividen ni, cuma kita hanya ada capital gain. Itu bermaksud dia tak akan compounding lah. Basically tak relate pun dengan benda ni. Tapi andai kata 15% itu berterusan naik dan naik, hopefully saya akan menjadi jutawan pada tahun ke-16, iaitu lebih kurang umur 40 tahun lah. Okey lah, umur 40 tahun dah jadi jutawan untuk orang biasa macam saya yang gaji 2,000 sahaja. Bagi saya okey lah kan. Dan ini pun benda pasif lah, benda santai, bukannya kita kena buat kerja ke apa ke, kita just set and forget saja. So sambil korang nak tunggu duit korang beranak kan, dari segi ASB, KWSP ataupun Bitcoin apa-apa saja, korang boleh lah tingkatkan korang punya income lah. Tapi di Bitcoin korang tahulah 15% ni tak legit sangat. Sebab apa? Dia tak ada dividen, dia hanya ada capital gain saja ataupun profit lah. So benda lain yang saya jumpa adalah seperti di Huobi, mana korang boleh dapat lebih kurang 15% dengan staking USDT saja. Saya pun dah dapat RM100 kat sini. And then ada juga funding society, saya telah pun dapat hampir 13%, tapi ini tak running lagi lah, di mana saya boleh dapat 13% dividen sebab dah tolak fee yang dah rendah sikit. Tapi ini pun tak running fully lagi. So nanti dia akan slow-slow naik, hopefully lah naik kepada 15% dividen. Lepas tu di Pionex juga korang boleh dapat lebih kurang antara 11% lah, antara 11 ke paling tinggi lebih kurang 13.5% apabila korang simpan di fixed product Bitfinex 30 hari lah, mana korang staking korang punya USDT di Pionex, di Bitfinex lah sebenarnya. Jadi ada banyak sangat cara lah korang nak dapatkan dividen ataupun passive income yang lagi-lagi tinggi daripada ASB dan KWSP. Cuma korang kena tackle daripada segi risiko lah. So macam saya muda lagi, so memang saya boleh lah ambil risiko yang setinggi langit pun boleh, sebab saya ada banyak masa lagi untuk bersedia in case of anything bad happen, investment tak menjadi apa, saya senang saja nak recover. So the beauty of korang mempunyai expense yang sangat rendah, korang nak recover tu sangat-sangat senang lah. Tapi kalau korang ada expenses yang tinggi, korang dah pergi dera diri korang dengan ambil rumah mahal, ambil kereta mahal, korang dah limitkan korang punya growth, korang punya potential, korang punya future kekayaan yang mana sangat-sangat menyebelahi korang apabila korang muda. Lagi muda korang, lagi senang korang nak grow kan korang punya kekayaan, dari segi compounding, dari segi tenaga korang, dari segi korang punya idea, dari segi korang punya networking dan teknologi yang korang ada lah. So senang cerita, lagi muda lagi senang korang buat duit, itu saja. So guys, korang dah nampak bagaimana dengan menggunakan Foodpanda korang tak perlu keluar rumah and then korang dapat jimat duit lagi. Tetapi ini sebenarnya tak cukup jimat lagi. Sebab apa? Kalau korang menggunakan menu Rahmah, hanya RM5 sehari korang boleh counter lah saya punya strategi ni tadi. Basically lebih kurang RM125 sajalah expenses korang untuk sebulan. Tapi saya sendiri pun rasa tak mampulah nak makan menu Rahmah hari-hari. Kalau Foodpanda okey, menu Rahmah saya rasa tak cukup kenyang lah. Sebab kita dah tahu menu Rahmah dia macam dia banyak cut cost kan. Dia akan cut cost untuk memenuhi kriteria RM5 tersebut. So kita tak apa kenyang. Tapi banyak je kedai yang better, elok, memang boleh kenyang. Tapi kena rajin carilah sampai dapat. And kalau kita pergi makan kat mamak ke apa ke, memang confirm lah mahal guys. Kalau macam saya pun makan Maggi goreng ayam dan juga air lebih kurang RM12.50, itu dah membawa kepada 2 kali makan saya di dalam Foodpanda. So sekali-sekala maybe boleh, tapi untuk harian kita akan cuba ambil amount yang paling murah. Dan bagi saya makan nasi goreng USA hari-hari adalah sangat-sangat sihat dan cukup lah, kenyang lah guys. Korang rasa macam mana kan? Jadi guys, cuba korang komen bagaimanakah strategi korang dalam korang menyimpan duit daripada segi kriteria makan dan minum ni semua lah. Macam mana korang tackle, macam mana korang counter, macam mana korang hadapi, macam mana korang atasi dan overcome dan adapt untuk menyelesaikan isu makan dan minum ini. So ini adalah strategi saya. Adakah okey ataupun tak okey? Cuba korang komen apakah yang tak okey dan macam mana nak improvise lagi saya punya idea ini, supaya apabila orang lain baca komen korang, dia juga boleh dapat input ataupun data yang sangat-sangat bermanfaat kepada kita semua. So saya doakan kita semua boleh menjadi jutawan walaupun mengambil masa yang panjang, sebab ini adalah cara yang pasif lah. So kalau korang ada cara yang aktif seperti
pergi buat bisnes ke apa, itu memang confirm lah korang boleh jadi jutawan. Tapi ini adalah cara pasif. Cara pasif, the downside korang akan mengambil masa yang panjang lah. So itu semua terpulang kepada semua orang. Ada orang nak kaya cepat, ada orang nak kaya lambat, ada orang suka jumpa orang, ada orang tak suka jumpa orang, ada orang suka sale, ada orang tak suka sale. So apa-apa tepuk dada tanya selera. So guys, terima kasih banyak kerana menonton. Kalau korang boleh ada Foodpanda ataupun korang berminat nak invest di dalam Hobi, Funding Society, Pionex, di mana korang boleh dapat dividen berbelas-belas persen, korang boleh daftar menggunakan link yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen. And dalam video ini juga saya telah pun sediakan QR code di mana korang boleh claim free duit, free ampau dengan scan lah QR code tersebut. And kalau korang juga belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang, tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.